Apa nama dia tadi, ya? Lupa dah. Gila kalau satu M-Star. Viral. Viral bukan satu Malaysia, dua Malaysia viral. Tak pernah-pernah orang buat lagi. Satu M-Star. Benar mana ni? Baju dah cukup belagak dah ni. Alhamdulillah kenyang dah hilang ni. Abi suka seorang ni. Nabi okey tak okey ben? Comel baju dia. Oh gila comel baju dia. Oh main-main balik bunga. Main balik bunga. Kita bunuh saing dia main balik bunga. Buat dosa je ni enemy. Livid tak boleh pakai Uzi. Livid kena pakai ni. Pakai UMP. Sekejap ya kawan-kawan. Saya fokus sekejap kawan-kawan. Allahu Akbar. Ah, ramai request 8 jam. La ilaha illallah. 18 jam 20 kill. Chicken 3 kista tambah 1 kista. Man, apa dah buat siang channel tu, man? Arif mati depan live lagi, man. Kan live terakhir malam ni. Arif takut Arif nazak je. Ha. Cuma buat status lagi. Janganlah TPP, tolonglah. Challenge chicken ni. Comel baju dia. Baju dia gini, be. Comel baju dia. Awas comel baju dia. Baju dia ni, be. Kau jat. Oh, comel baju dia. Oh, lah, weh. Besar ayak pun. Tapi ada baju gini. Waalaikumsalam. Muhammad Ijang. Apa tanya dekat sahabat saya yang pergi 2 hari lepas. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Thank you Alif Haikal untuk 99 stars. Semoga dimudahkan rezeki. Terima kasih. Ah, wow, baju set-set ni pakai eh. Lekak. Gila headshot weh. Allah, dah nak buat guna kalau gitu. Tak tukar gana memang kita kena kelas dulu baru boleh tukar baju. Halimatu tak apa tau. Tak dang eh kalau nak tukar dulu eh. Mampu kita. Memang kena tukar gini dulu. Kena bunuh dulu. Tunggu tak gurah. Comel baju dia. Belah ni blok. Comel baju dia. Allah aku. Waalaikumsalam Syafiqah Wong. Adik dah makan malam dah. Baru lepas tadi. Allah aku. Selamat malam Syafiqah. Supporter baru kita. Selamat malam semua geng baru masuk. Assalamualaikum. Pakai pun apa? iPhone A Plus. 100k nak buat apa? Tikam exit. 20 hari bulan. Eh tak mati. Pinjam baju. Ah, wah baju dia. Waalaikumsalam Nazri. Comel baju dia. Comel baju dia. Nabi tak ada baju ni. 6 kill. Eh kita challenge kita tukar baju chicken. Yang kita pergi cari kill banyak-banyak buat benda. Ni cara dia. Berauk.
Adik baru bangun ni. Brother aku halu bos. Ambil baju dia. Ada lagi. Hadir. Oi. Eh, tak boleh, tak boleh. Tak boleh tukar lagi baju. Sebab ada stack. Tak gugah. Oh, tukar baju, tukar baju. Oh, macam ambil baju dia. Penat aku gini. Awak ni dah akan baju. Awak ni dah akan baju. Tak boleh tukar lah. Sekejap. Kau ambil baju dia. Oh. Kau ambil baju dia. Habis baju aku terang malam ni. Oh. Habis baju tukar malam ni. Waalaikumsalam Ija Gilmo. Suka dia. 9 kill. Ya betul weh. Oh ni gil 80 kill yang rasa kan. Kerja tengok awak 80 kill weh. Tukar baju. Macam mana baju dia? Oh relax dulu. Mata. Oi, kau main baju dia. Eh, thank you Mama Fami untuk 30 stars. Semoga dimurahkan rezeki. Jap tukar baju jap. Dan Bambil. Bambil, Mama Fami. Bambil. Bambil. Ada ada tembakan eh. Bulu luasa depan ni. Satu keadaan yang agak menggairahkan. Menghiraukan. Bungok mobil BM. Bahasa Melayu tak lulus. Mana Bil? Foto. Sakit. Tamu. Challenge chicken. Minta maaf. Aku buka oh. Ampun. Akak kawan mu. Akak. Terima kasih Syafi Rafi'i untuk 50 stars. Semoga dimurahkan rezeki. Baju. Comel sangat baju dia. Betul. Dirah dan dirah. Tumpang lalu. Terima kasih untuk 10 stars. Semoga dimurahkan rezeki selamat malam. Comel baju dia. Mana ni? Mana? Ini ke? Ada ekor je tu. Alija, selamat malam. Menghiraukan. Salah ni. Mana? Baju yang dah lah. Apa yang tanah dia? Gampu sikit ni. Oh, tutup. Comel baju dia. Comel habis baju dia. Comel. Kau cukup dua. Oh, ada orang atas ni. Oh, buka. Tak mu. Eh, comel baju dia. Oh, payah kok mission ni. Challenge ni payah weh. Ui, payah challenge ni. Tampak ni. Ui. Eh, comel baju dia. Eh, penat aku nak pergi tukar pun habis. Eh, penat lagu ni. Nyawa dah ada isi. Tunggu sekejap. Eh, penat aku lagu ni. Nyawa dah ada isi, bos. Nak pergi tukar baju dulu. Eh, selesai dengan challenge Amang lalu yang 20k chicken kan. Kena buat chicken lah, bos. Ya betul, ada baca underscore. Nama IG. Nang lagi, wey. Sampai baju dia. Tak bilik tak? Eh, smok. Comel baju dia. Hari memang suka pakai UMP ke tak? Saja malam ni nak pakai UMP. Sebab Uzi dok. Dok kuat kalau dekat Karakin. Susah. Terima kasih. Eh, Syafiqah Wong. Untuk 10 stars. Semoga dia berlaku rezeki. Thank you. Demak jetak demo. Eh, tak ada lah. Mana dia jetak? Tak jentak. Sekejap eh. Semak baju dia. Challenge kita kena tukar baju setiap kali kill. Memang esang lah. Mana comel baju dia? Tadi ada lagi dua orang sini.
Dia comel baju dia. Weh. Comel baju dia. Comel baju dia. Memang jenis kacak saya tak ada lah. Mesti udah selamat malam. Sebelah M1 M star. Sebelah kill. Eh, mana tadi? Yang sebelah M. Yang satu M star tadi. Hilang gaib. Ada lagi yang kita tahu dia ni. Lag santai. Mana tadi eh? Nak 5 kill lagi ni challenge untuk aman ni. Dua-dua challenge aku dapat ni. Ih, jauh lah. Allah tu. Allah Akbar. Eh, camper pun apa dah ni. Takut mati je ni. Susah challenge ni. Kau baju tak? Gila tapping UMP eh. Ada bati yang underscore. Main IG. Yeah.